Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alright, so malam ni dah terawih, alhamdulillah. So Cikgu Fira nak kongsi sikit dengan anda malam ni tentang saya nak ajar anda bagaimana nak buat emoji senyum-senyum marah. Dengan senyum-senyum marah pun boleh hafal. Okay, dah ready? Sekarang saya nak buat senyum. Alah senyum. Okay, lagi sekali senyum. Buat muka marah. Amboi, marahnya. Sekali lagi, senyum-senyum marah. Senyum. Marah. Oh, betul marah tu. Okey, kawan-kawan, saya nak bagi tahu anda semua yang tingkatan 4, tingkatan 5 ataupun semua untuk pengetahuan anda semua. Dengan buat emoji senyum-senyum marah, anda dah boleh dapat fakta-fakta untuk menghafal. Sebab apa? Dengan senyum-senyum marah, anda dah beritahu saya itu sebenarnya adalah reaksi Jepun terhadap penduduk tempatan. Senyum, reaksi baik kepada kaum Melayu. Alright, sebab nak dapat sokongan Melayu. Senyum. Okay, senyum saya comel kan? Okay, nak dapat reaksi. Okay, senyum yang kedua iaitu reaksi baik kepada kaum India, kerana nak dapat sokongan kaum India di India untuk mencapai kemerdekaan. Sebab nak sokong Jepun. Batu marah. Kerana apa? Marah maksudnya kejam. Layanan kejam terhadap kaum Cina. Kerana apa? Jepun ada dendam dengan orang Cina disebabkan salah satunya perang Jepun-Cina. Itu saja perkongsian saya dan itu senyum-senyum marah. Itu sebenarnya adalah tingkatan 4 tentang reaksi Jepun terhadap penduduk tempatan. Serius lah. Oh yeah. Nantikan esok saya akan kongsi dengan anda sesuatu. Follow betul-betul di Telegram Cikgu Fir, di Instagram Cikgu Fir, di WhatsApp Cikgu Fir. Saya akan kongsi dengan anda sesuatu. Nantikan. Oh yeah.